itu lihat di mana nih. Bosnya belum ada. Kalau dok berarti mana kau? Kalau mui lebih mana kau tu bicara lah sepantau orang orang kat sini kat sini. Kau timur ke sama unsur kat sini. Jom nak mui beli ke? Ini mereka gang kau beri mana ini? Mati sih lah kau malam tu. Kini olah tu? Hah? Alki malam tu kini cik mana? Kecil ek ni lagi saya kira je. Ina angin. Ki. Ina. Adam bagus ya. Gang kemanci orang ni. Itu entah yang kita ada. Ini perasa ni, biar ni mana. Gangga pasal ni ni macam. Handu tu nak biar nak beli gitu ni. Baik mana tu? Ikhyo hari ni, bos ni mana? Ini barang. Ya, deh. Ya, tu. Over bridge ini rasa dah. Entah. Kau mula mula like kau risa dah. Tiada lama saya tadi. Aku jangan diskim. आता नहीं सके नहीं तो मुझे पहनता
हजुर हजुर फोटो पुगिम बल्ल पुगिम लागिन्छ नि ढुक्कै फेरि आस गर्ने भर नपर्ने होला ल ल त्यही कालो पठाउ ल ल चाहिए थिए के अरे भने घर आफै छोड्दाखेरि अब पानी पनि बल्ल थाल्छ सुहाएका जान्छन् राम्रो देखिँदै हुन्छ खसेर यो माथि गएपछि यता त के मतलब देखिँदै देखिँदैन कामै लागेन नि त देखिँदैन किन यो यसको अर्को सन्देह दुई त जसरी लिउँ न त्यसै छ पैसा लाग्छ।